اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang masih hidup kita hari ini sampai akhir hari ini, berhidup lagi dengan izin Allah, karena Allah masuk kita terus turun beramal mencari sesuatu kebaikan sebelum kita mati dan bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, karena Allah izinkan kita untuk meneruskan ibadah kita kepada Allah, dapat bersolat, dapat mengerjakan segala perintah Allah Ta'ala, yang mana perintah Allah Ta'ala ini bukan hanya Allah lagi yang tinggal, kalau kita rasa kita juga banyak meninggalkan perintah Allah dulunya. Di antara satu sifat pokok soleh ialah dia selalu merasa dirinya tak banyak amal. Ini satu daripada ciri-ciri ataupun sifat-sifat pokok soleh. Dia rasa dirinya kurang beramal. Dia rasa dirinya banyak salah dan berdosa dengan Allah dulu, dan dia terus mencari kebaikan-kebaikan. Dia terus mencari jalan untuk selalu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia terus cari jalan untuk duduk bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika kita tahu bahawa kita ini banyak salah dengan Allah Ta'ala, kita berhenti sungguh-sungguh kita ini berdosa dengan Allah, dan dosa yang banyak, maka kita akan jadi orang yang selalu tobat kepada Allah dan selalu nak buat balik, nak mengqadha semua benda-benda yang pernah tertinggal, khususnya yang kita bincang dalam kitab kita ini ialah terbanyak meninggalkan salat di satu masa dulu mungkin. Kalau kita nak cuba mengqadha dia, nak cuba nak selesaikan masalah ini, kerana masalah ini masalah berat antara hukum yang berat daripada Allah, tetapi dimudah-mudahkan oleh manusia dia salat. Imam Ghazali pernah tanya anak murid dia, Imam Ghazali pernah bertanya kepada beberapa orang anak murid dia. Dia kata, apakah benda yang antara soalan dia, apakah benda yang paling berat? Dia kata, lepas apa ini dia tanya apa sebenarnya? Dia pun jawab, yang berat tu batu. Tapi Imam Ghazali kata, bukan itu maksud aku. Adakah benda yang berat pada kita? Maka anak murid dia tak tahu, dia tak mau jawab. Sebab guru kata dia tak mau jawab. Jadi kata Imam Ghazali, antara benda berat ke atas kamu menjelaskan anak-anak yang Allah bagi kita masukkan kepada mereka. Kita rasakan bahawa 5 benda yang dalam rukun Islam itu berat: salat, puasa, zakat, haji, dan satu yang menyempurnakan semua itu ialah syahadat. Syahadat itu berat juga, bukan ringan-ringan. Kerana
tuntutan yang kita bincang dulu, tuntutan kalimah syahadat itu mana? Seperti mana yang disebutkan oleh Syekh Ibrahim Al-Qani tentang syahadat, kitab matan Jawahir Tauhid yang disyarahkan oleh beberapa ulama. Tuntutan kalimah syahadat yang kita bincang nanti di masa-masa akan depan. Tuntutan kalimah syahadat itu boleh sampai pagi nanti. Tuntutan kalimah syahadat itu ada 7. Berat-berat. Jadi manusia kita apakah yang berat? Jawabannya amanah. Salat itu amanah daripada Allah. Berat ya. Betul Allah berfirman, innaha lakabirah. Sesungguhnya salat itu berat. Berat salat ini. Illa ala khashi'in, memberikan kepada orang yang khusyuk. Salat dia siapa orang yang khusyuk itu? Siapa orang khusyuk ini? Orang khusyuk ini adalah orang yang betul-betul beriman dengan Allah dan orang yang betul-betul bertuhan kepada Allah Taala. Jadi solat itu diringan mereka, mudah untuk mereka buat. Imam Ghazali pun tanya lagi anak muridnya, tadi aku tanya yang paling berat. Dia tanya lagi, apakah yang paling ringan? Tadi dia tanya yang paling berat. Jadi Imam Ghazali tanya lagi, apakah dia yang paling ringan? Nah, murid jawab, ada yang jawab macam-macam. Tapi kalau Imam Ghazali kita bukan itu yang masuk, bukan kapai, bukan debu, bukan yang ringan. Maka Imam Ghazali yang ringan itu adalah solat. Jadi kita buat itu kita ringan. Nah, dia ilmu. Pasal waktu dulu tadi yang kita buat, itu ada ringan. Berat akan berat akan jawab. Tapi maksud aku ringan kerana solat itu ringan sangat, mudah sangat, ringan dan manusia mudah sangat dia ringan. Maknanya solat itu ringan oleh manusia. Nah, solat itu tak apa, tak banyak, tak apa. Ringan dia. Kita lagi jadi berat, maka dia tak boleh. Kita jadi bisa, tak boleh buat, jadi berat. Macam batu tekan kepada Allah, kita sujud juga kepada Allah. Subuh, lembuh, masak, mari isyak, kita rasa berat. Tapi ada orang yang rasa di masjid itu ada apa? Salat ini ada apa? Ringan adalah dan kalau Allah mau ringan. Nah, bagaimana? Ada sembahyang apa? Tapi Allah. Apa masalah dari kami? Apa masalah? Kita jawab memang ada masalah waktu ini. Nanti ada masalah. Dan kedua muslim Allah kata ulama-ulama hakikat, ulama-ulama tauhid, kata dia apabila Allah menjadikan kamu itu seronok dengan dunia dan baik dengan akhirat, tetapi orang itu disenang kaya, walaupun tinggi saya orang dia kaya, walau ingin ibadah dia kaya, ketahuilah dia sedang diistidrajkan oleh Allah. Dia sedang dipuji oleh Allah. Kadang-kadang tengok orang, dia tak banyak pun dari negara dari besar. Rumah kau dari besar. Kereta kau dari banyak. Rezeki dia kau dari mimpi pun. Maka Allah uji
Sehingga kadang-kadang sombong dia, Masya Allah. Sampai cakap ni adalah putus saya pun saya, saya pun boleh bohong. Sampai gitu dia kata. Tuan-tuan, jadi kita ulama tadi, bagaimana Allah pahitkan kamu dengan dunia, yang Allah bagi miskin kamu, dan dia maniskan, dia pahitkan kamu dengan akhirat, dia maniskan kamu dengan dunia. Dunia ini dia bagi susu, akhirat tak lewat. Ramai orang yang kaya, duit banyak, harta banyak, tetapi tak ada solat. Bukan tak ada solat, dia tak mau solat. Sebab dia rasa solat ini ingat sangat, tak solat utama. Ya? Kalau tak solat utama, maka ulama memperhatikan orang yang diberi manis dengan dunia dan pahit dengan akhirat. Tetapi dia tak senang kaya raya. Kalau kata ulama, kalau itu manusia itu sedang diistidrajkan oleh Allah Ta'ala. Nah, tauhid ada dua. Satu karamah, lawan karamah itu istidraj. Kalau dia sembahyang, dia Allah bagi dia Islam. Dia ibadat, Allah bagi Islam. Bermain itu karamah daripada Allah, muliakan dia. Tetapi bila mana dia tak solat, lagi dia kaya, lagi dia senang, yang tu dia istidraj, yang ini Allah bagi hilang. Tuan-tuan, bab istidraj pada karamah ini, bab istidraj yang Imam Qurtubi kena cukup bahaya ni. Tuan-tuan, bab ayat tentang istidraj, antara ayatnya ialah surah Al-An'am ayat 44. Cek tengok dalam Quran, akan jumpa bila satu-satunya antara ayat yang jelas menunjukkan bahawa istidraj itu ada. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila mana diberi kekayaan, bila Allah uji dia dengan kekayaan, Allah uji, dan Allah biarkan dia dalam kesemuanya kekayaan. Dia tulis kaya. Bayang masjid dalam jalanan, bulan puasa pun tidak, Jumaat pun tidak, lohor masak syafari semuanya tidak ada. Tapi dia tak kaya, maka orang ini sedang diuji oleh Allah dengan istidraj, dengan kehinaan daripada Allah. Allah hinakan dia, Allah kayakan dia untuk dia sombong lagi dengan Allah SWT. Dia sombong lagi dengan orang Islam yang lain. Baik, cek baiklah cerita dia, surah Al-An'am ayat 44. Pasal apa pula surah Al-An'am? Al-An'am ni mana binatang ternakan. Binatang ternakan. Jadi Allah menghina manusia yang istidraj ini dengan panggilan haiwan ataupun al-an'am ataupun binatang. Mereka tak kena janji. Mereka tak kena janji pada Allah. Dulu janji dengan Allah SWT, bila mereka dunia tak sama Allah Ta'ala. Bagaimana ayat yang kata tak kena janji ini, dia binatang. Sifatnya Allah hina dia, Allah sampai dia macam binatang, dia tak kena janji. Ayat dia surah Al-Ma'idah, ayat yang pertama. Ayat pertama surah Al-Ma'idah, Allah berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu awfu bil'uqud. Wahai orang beriman, hendaklah kamu tunaikan segala janji-janji kamu.
أحلت لكم بهيمة الأنعام أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم. Dan Allah kata sesungguhnya kata Allah, wahai orang beriman, hendaklah kamu tunaikan janji dan dihalalkan binatang-binatang untuk kamu makan. Ketahuilah apa kaitan di antara janji dengan binatang. Wahai orang beriman, hendaklah kamu tunaikan janji. Aufu bil uqud, tunaikan janji kamu. Kemudian ayat kedua Allah berfirman, uhillat lakum al-an'am, uhillat lakum bahimatul an'am, dan dihalalkan kepada kamu binatang-binatang ternakan. Apa kisah tentang pasal janji dengan binatang ternakan? Maka ditafsir oleh ulama-ulama, sesungguhnya orang yang tak tunai janji itulah macam binatang. Makan minum biasanya ada. Kerja cari dunia, semua dengan dunia. Makan minum. Ibadat ada, maka dia menjadi binatang juga. Kerana sebab dari ayat Quran surah Muhammad ayat 12. Jumpa lagi Allah kata, innal ladzina kafaru wa yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Masyaallah. Adapun orang kafir itu semua suka dia. Ayat apa semua berbahagia dan mereka makan seperti makannya binatang ternakan. وَيَتَمَتَّعُونَ وَيَأْكُلُونَ كَمَا تَأْكُلُ الْأَنْعَامُ. Hidup mereka sibuk nak makan minum saja, seperti mana makan minumnya binatang-binatang. Itu kehinaan daripada Allah rupanya pada orang yang tak mahu ibadah. Jadi tuan, kalau seperti saudara balik, kalau kita boleh main masjid, kita boleh sembahyang jemaah, kita boleh mengaji, mari kita rasa kita sudah dimuliakan oleh Allah Taala. Kita rasa hidup sepatutnya. Tak boleh main masjid, tak boleh main mengaji, tak boleh main jemaah, kita kena rasa kita sudah dihina oleh Allah. Sebagai yang kita berdapat, walaupun mungkinlah tak dapat duit malam ini, siang hari dah jauh, malam tak dapat duit. Siang tak cari, dia cari duitnya. Malam tu cari pahala pula. Malam cari pahala pula. Siang cari duitnya. Ini siang malam cari duit, dia dapat. Terus pahala. Maka dalam hidup kita jangan jadi macam binatang. Yang Allah sebutkan, binatang itu manusia diingatkan kerana tak kena janji. Manusia diingatkan bila mana dia tak gunakan telinga dia, mata dia, hati dia, takut kepada Allah. Surah Al-A'raf pun Allah kata juga. Dalam surah Al-A'raf ayat 100, ayat ke-16 Allah sebut, atau ayat 176 Allah sebut. Dan surah Al-A'raf, kalau buka Quran lagi ini ayat kata sekali Allah sebut, وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ. Ini semua ayat cerita pasal manusia ini. Kerana kamu semua Allah Subhanahu Wa Taala. Baik tuan semua. Jadi kita patut pada semua. Bila boleh main masjid, boleh ambil wudu, boleh takbir Allahu Akbar, masuk dalam solat, takbir, rukuk, sujud, bagi salat, doa, duduk ngaji, kita
kita rasa kita sedang dimuliakan oleh Allah Ta'ala karena ada duduk dalam masjid. Padahal ada orang yang pergi dari masjid, tidur terjun di rumah tak boleh main. Mana ini berjawab pun tak boleh, masjid pun tak boleh main. Orang sakit di rumah, kita ditanya nak pergi mana kalau baik. Kalau sembuh sihat balik, nak pergi mana? Dia pasti jawab, aku nak pergi masjid. Sebab apa? Sebab begitu mulia yang orang yang berada di masjid. Tetapi kemuliaan orang di masjid ini hanya diketahui apabila sakit di rumah. Tak makna itu. Bila kita sehat, kita rasa kita dimuliakan oleh Allah Ta'ala sampai dapat ke masjid. Kita sehat, tak rasa di masjid itu mulia. Bila sakit di rumah, mana lagi tahu hati pergi ke masjid. Ketika itu kita pergi ke masjid sebab rasa mulia tempat itu. Allah berfirman dalam hadis kursi daripada Allah, saya'lamu ahlul jam'il yawm. Bila mana berhimpun di padang mahsyar, Allah berkata, saya'lamu ahlul jam'il yawm man hum ahlul karam. Maka sahabat tanya Nabi, ya Rasulullah, man hum ahlul karam? Siapakah orang yang mulia itu? Allah berkata, nanti apa akan tahu di hari kiamat, nanti kami pasti tahu siapakah orang yang paling memuliakan kepada Allah. Maka Nabi ditanya oleh sahabat, siapakah mereka yang dapat kemuliaan daripada Allah? Maka Nabi jawab, Allah berfirman, hum ahlu majalisus zikr. Mereka itu adalah ahli-ahli yang berzikir di masjid-masjid, ngaji di masjid-masjid. Mereka adalah orang yang akan memuliakan yang di akhirat di dalam masyarakat ini. Jadi kita merasa mulia, kita merasa mulia. Boleh ngaji juga kitab ini yang mulia. Jangan rasa itu. Sebaliknya, orang yang tak boleh solat, orang tak boleh mengaji, tak main ke masjid, tak boleh main, mereka itu sudah dihina oleh Allah dengan kehinaan yang sebenarnya. Mereka rasa itu. Dan kita rasa kalau dia tak ada main masjid, sedang dia tak dimuliakan oleh Allah. Isteri dia tak ada main masjid, dia tak mulia kepada Allah. Suami tak ada masjid, dia tak mulia kepada Allah. Walau hebat bagaimana pun, dia pada Allah tak hebat, tak mulia oleh. Mau kita, ayah kita, adik kita, abang kita, saudara kita, semua akan mulia kalau jauh daripada masjid, jauh daripada rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan jauh daripada ibadah. Rasa lagi itu, dan kita rasa mulia, dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Bila kita datang ke masjid, subuh kita sampai, roh kita ada, asap kita ada. Setiap kali ke masjid, 5 kali masjid, 5 kali dimuliakan oleh Allah. Sekali ke masjid, sekali dimuliakan oleh Allah. Itu berlima kita sekali. Dia berlima kemuliaan kita satu. Orang yang berlima mulia ini adalah orang yang paling mulia. Kita bersama-sama ini kita bawa di masjid. Kita bersama kita kepada orang yang boleh main masjid 5 kali sehari. Kita terima. Pasal apa? Sebab dia makan macam kita, minum macam kita, hidup macam kita, tapi boleh di masjid 5 kali kita tak boleh. Alhamdulillah menjadi sebaik yang itu. Tuan-tuan muslim semua, terbaca sikit dan saya sebutkan hukum hakam sikit tentang hukum hakam bagi orang yang tinggi sembahyang. Ini maknanya segi syarak. Kalau dia tinggi sembahyang, hukum syarak nak kata apa dan apa benda yang tak boleh dibuat ke atas dia. Orang tinggi sembahyang, insyaAllah derajat, insyaAllah tinggi semua. Baik, dosa yang ke dosa yang ke-6.
Yaitu kita bincang tadi dulu tentang dosa lima di bawah sekali. Kata ulama berdasarkan hadis-hadis dan ayat-ayat Quran yang dibacakan, yang disebutkan, macam mana seseorang itu boleh berani meninggalkan salat itu. Melainkan orang yang tinggal sembahyang ini, kata ulama, sebenarnya dia tak ada iman. Dan orang yang meninggalkan salat itu bukanlah Islam, tetapi dia kafir, kerana perbezaan Islam dan kafir itu ialah salat. Itulah kita faham guna, dia faham kita guna. Kita juga nak kena rasa, orang Islam juga tak kena rasa bila tinggal sembahyang itu bukan Islam lagi. Bila tinggal salat, putus diri dengan Allah, putus tali Islam. Sebab tali Islam itu kena salat. Dia tak salat, orang tu dia kena rasa dia bukan Islam, dan dia bukan orang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah nasihat yang hamba sebutkan dia pesona. Inilah nasihat yang hamba sebutkan akan dia pada sekalian saudara yang Islam. Diketahui kitab kita bincang ni, kitab yang disaring daripada kitab Al-Kabair. Kitab Al-Kabair ni antara kitab yang ditulis oleh Imam Zahabi dan juga imam-imam yang lain, dan Imam Sya'rani pun, Bulughah Sya'rani pun mengarangkan kitab dosa-dosa besar. Jadi kalau kata kita, kata ulama, aku sebutkan benda ini semua kerana apa? Kepada kamu sekalian saudara-saudaraku, supaya kamu jangan sekali-kali meninggalkan sembahyang itu, dan zakat, dan puasa Ramadan, dan haji ke Baitullah jika puasa berjalan kepadanya. Kerana agama Islam itu diperbuat oleh Allah Ta'ala dengan 5 perkara. Kita faham, Islam ini Allah buat Islam, berdiri Islam dengan 5 tiang. Ini tiang ini 5, apa dia? Syahadat, salat, puasa, zakat dan haji. Yang ini kita faham daripada hadis-hadis Nabi yang banyak kita belajar selalu, yang kita faham daripada pengajian-pengajian kita yang lalu. Tuan-tuan, Allah. Apa hukuman bagi orang yang meninggalkan salat? Apa hukuman bagi orang yang tinggal salat? Hukum Islam. Apa hukum bagi orang yang tinggal salat? Lepas itu juga bayar 25 ringgit juga, 350 bayar lepas. Apa hukuman bagi orang yang tinggal sembahyang? Kalau itu hukum Islam. Nah, apa dia? Maka kata ulama, pertama, setelah kita mengetahui bahawa hukuman orang meninggalkan sembahyang ialah kafir, hukuman kepada orang tinggal sembahyang dihukumkan kafir, maka apakah hukuman yang patut diberi kepada dia? Pertama, Nabi orang tinggal sembahyang kafir. Kita boleh faham di rumah kita ni, di rumah kita, kawan-kawan kita nak faham, dia kalau dia solat, dia Islam. Dia tak solat, dia kafir. Kawan kita ni kadang-kadang nak tahu dia tu, nak kawan baik, tapi tengok dia sembahyang. Kalau dia solat, dia Islam. Kalau dia tak solat, dia kufur pada Allah. Kufur perbuatan orang yang kufur itu perbuatan orang dibagi orang kafir. Maka hukum jika
sembahyang, pertama hukumnya kafir. Baik, si kafir itu kalau jalan hukum Islam, dia nggak ada hukum apa. Maka jawaban daripada ulama jawaban dia, kalau berjalan hukum Islam, orang yang ingin sembahyang dihukum dulu. Hukum bunuh. Kita kalau bunuh, tidak ada. Kalau bunuh apa itu? Bunuh orang, hukum bunuh apa? Tapi sembahyang, hukum Islam ketika sembahyang hukum dibunuh dia. Kenapa meninggalkan salat itu? Maksudnya orang yang tidak bersalat harus dihukum mati. Hukum bunuh ini maknanya harus orang yang tidak bersalat itu harus dihukum mati. Baik, maka berkata ulama-ulama, ada 3 pendapat ulama dalam masalah hukum mati kepada orang yang tak bayar. Kita dalam sedikit apa hukuman itu dalam sedikit. Kata ulama, hukuman bagi orang yang meninggalkan salat hukuman mati. Pasal apa dia kena hukum mati? Harus dihukum mati. Ulama berkhilaf pada 3 pendapat. Pertama, mengapa dia kena hukum mati? Sebabnya dia murtad. Yani murtad makna keluar daripada Islam. Kan? Orang tinggal sembahyang, hukuman dia dihukum dia sebagai orang murtad, keluar daripada Islam. Sebagai ini. Sebab hukum Islam 5. Hukum Islam tiang pendiri Islam itu 5. Dia tak salat, baru dia runtuh satu tiang. Beban Nabi Muhammad itu. Jadi baru dia tak Islam. Bila dia tak Islam, apa hukum? Kafir. Bila kafir, murtad dia daripada agama, maka wajib dibunuh dia. Riwayat Bukhari, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu bila Nabi mengenal Islam, dia tak ada nak kumpul Quran, dia tak ada nak tulis tadwin sunnah dari Quran, tak ada. Pasal dia kadut perang dengan orang murtad. Siapa? Saya nak Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Sehingga Quran itu disusun balik, disempurnakan penyusunan itu oleh Sayyidina Osman. 3 khalifah baru sempurna dikulik Quran. Tetapi pengumpulan Quran berlaku di zaman Abu Bakar lagi. Cuma Abu Bakar tak ada nak sempurnakannya pada sibuk perang murtad, tak bayar zakat, tak solat, dia bunuh dia balik. Sampai Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi pendapat pertama ulama kata, mengapa dia dihukum bunuh? Kerana dia murtad. Pendapat ini berdalilkan hadis Nabi SAW dan hadis Al-Bukhari. Nabi bersabda, "Man baddala dinahu faqtuluhu." Hadis Nabi daripada Abu Hurairah atau daripada Al-Bukhari. Hadis riwayat Bukhari. Nabi bersabda, "Man baddala dinahu faqtuluhu." Siapa yang tukar agama, maka bunuhlah dia. Murtad. Tuan-tuan muslimin Allah, beberapa kali kita dikejutkan dengan kenyataan-kenyataan daripada jabatan pendaftaran, dan beberapa pihak lain mengatakan bahawa orang Melayu di Malaysia ini lebih daripada 3 kali demo minta keluar daripada Islam. Lebih daripada 3 kali demo.
Ambil orang menentukan tak mau orang Islam. Pasal susah orang Islam ni. Susah. Bahaya kita tak buat macam orang kafir buat macam. Orang Kristian buat macam kita gagal. Dia pergi hospital. Dia pergi ke hospital tengok. Dia masuk tengok orang tua pun tak ada siapa ziarah. Lagi dia pergi. Saya kata ni pasal dulu 2-3 tahun lepas saya tanya di Hospital Setawan Jaya, di Bukit Bertajam, di General Hospital. Dia kata apa itu? Bahaya orang Islam ada petek tengok. Anda selalunya berpakai macam-macam tengok. Dia masuknya ke kampung. Jaya apa? Saja yang cari sakit. Bukan orang lain. Rupanya dari Melayu. Dia nak tengok apa? Tengok siapa-siapa yang tak biasa lagi boleh balik. Dia pun tanya apa-apa, di mana apa-apa. Besok dia balik. Supaya itu kan. Dia buat dua. Kalau sehat, orang tu aku tak pergi gereja. Kalau nak mati, aku matikan dia dalam Kristian. Dua benar pergi gereja. Alhamdulillah saya. Satu lagi yang kita buat hari ini, kita dapat tahu satu lagi yang kita buat. Dia buat satu rumah asli, iaitu mana-mana ada orang Islam yang terlanjur, yang lalu tak ada siapa mau tinggal, tak tahu di mana. Dia ambil sekali tembok, sekali mana Kristian dan semua. Dia buat macam betul, Muslim semua Allah. Orang Kristian punya buat kerja, orang kafir punya buat kerja. Dia buat kerja, jom kita juga mempertahankan agama. Macam mana? Jaga anak isteri, jaga anak cucu daripada jangan tak solat. Sebab punca pertama yang boleh maksiat kepada anak ni ialah sebab tak solat. Quran tak diberi baca, tak diberi pengetahuan, agama diabaikan, solat diingatkan, memanglah akan marilah keturunan manusia Islam yang tukar agama jadi kafir. Alhamdulillah. Baik, maka Nabi kata, man badala dinahu faqtuluhu. Hadis riwayat Bukhari. Hadis sahih. Pendapat pertama kata, kalau dia tak solat, hukum dia sama dengan orang murtad. Sebab dia tengok dia tidak agama. Sebab itu dia dihukum bunuh berdasarkan dari hadis Nabi, man badala dinahu faqtuluhu. Siapa yang tukar agama dia, maka bunuhlah dia. Jadi hukum pertama bunuh. Itu pendapat daripada ulama-ulama. Pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua, dia wajib dibunuh atau harus dibunuh bukan sebab dia kafir. Pendapat kedua kata, dia ni orang tinggal sembahyang ni harus dibunuh bukan sebab dia kafir, tetapi dibunuh dia kerana dia dihukumkan berzina. Kan dia dihukumkan berzina. Kalau dia berkahwin, tetap dia berzina dengan isteri dia sebab tak solat. Tak solat itu kan kafir. Sebab Nabi bersabda, kan, ma farraqu bainal muslimi wal kafir illa bi tarki shalah. Beza antara orang Islam dan orang kafir adalah tiga sembahyang. Tetapi dia dibunuh bukan dengan cara dipancung. Pendapat kedua kata, bunuh orang tak sembahyang ini bukan dengan pancung, tetapi direjam dengan batu kerana hukum dia macam berzina. Hasan pendapat pertama kata pancung boleh, senang cerita. Pendapat kedua kata bunuh dia, tetapi bukan cara dipancung, tetapi direjam dia kerana dihukumkan dia seperti berzina.
Kedua muslim semua Allah. Ada ketika mana Nabi Musa alaihissalam, Nabi Musa di zaman Nabi Musa alaihissalam ada satu orang yang berzina. Satu perempuan berzina di zaman Nabi Musa alaihissalam. Bila dia main kepada Nabi Musa mengaku dia kata dia berzina, maka Nabi Musa halau oleh Nabi Musa halau oleh perempuan ini, halau daripada negara yang diduduki oleh Nabi Musa. Maka lagilah dia, pergilah perempuan itu sampai menangis, teriak dia dari bilang itu lagu. Karena dihalau oleh Nabi Musa, sebab dia berzina. Tiba-tiba ketika dia masuk dalam gua, dia bertobat pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap hari bertobat. Satu hari, lepas dia dihalau dalam tempoh masa sehari berdua hari. Hari ketiga Jibril main kepada Musa alaihissalam. Jibril kata, ya Musa, sesungguhnya hamba yang kamu halau kerana dia berzina itu telah diampunkan dosanya oleh Allah. Dan aku main menampak kamu, sesungguhnya mereka itu telah bersih dia daripada dosa kerana Allah ampun dosa mereka. Tetapi wahai Musa, aku nak beritahu kamu, Allah suruh beritahu kamu, sesungguhnya ada orang yang lebih hina dan berdosa besar lebih daripada orang zina itu. Musa tanya orang Jibril, siapakah orang yang paling hina dan paling berat dosa lebih daripada orang berzina? Jibril kata, mereka itu ialah orang meninggalkan solat. Lagi buruk, lagi teruk, lagi dahsyat daripada orang yang berzina. Sebab itu hukum kedua daripada ulama mengatakan orang tinggal solat dia kena dibunuh, harus dibunuh. Tadi bukan dipancung, hukumannya macam orang yang berzina, direjam dengan gantung sampai mati. Statement dia hukum dia rejam dengan batu sampai mati. Itu pendapat yang kedua. Pendapat yang ketiga, adalah pendapat Abu Hanifah rahimahullah subhanahu wa ta'ala. Kata dia, orang yang tidak bersolat wajib dihukum, tetapi tidak perlu dibunuh. Abu Hanifah kata orang tinggal sembahyang tak kena bunuh, tetapi wajib dihukum ia, dijelkan dia pun jil, masukkan ke dalam jil, hukum dia sampai dia bertobat dengan kata dia akan tinggal sembahyang lagi depan. Jadi itu adalah muslim semua. Kita pun boleh buat macam juga ke anak kita, tak mau sembahyang ya, lagi makan. Tak boleh kita berkata menderakan kanak-kanak pula. Berderakan. Ayah sendiri mana ada hukum apa? Ayah sendiri. Tapi kalau kita lihat hukum Islam akan bertukar dengan hukum sivil lepasnya. Kalau tak kena lihat memang hukum sivil yang paling tinggi pun kita pun tahu. Mana ada hukum Islam? Ada. Kalau ada hukum Islam, orang yang tinggal sembahyang kena hukum. Baik, apa hukumnya? Orang tinggal solat, kata Abu Hanifah pendapat ketiga, dia ini kena dihukum sehingga dia tobat, tak mau tinggal sembahyang lagi. Jadi hukuman ni kata ulama yang ini boleh kita ambil untuk mendidik anak-anak yang tak mau solat. Hukum salat sejam, 2 jam. Hukum salat. Esok kita sembahyang, hukum lagi. Kan?
Bila anak tak mau bayar, bapak kubur dia. Kalau bapak tak mau bayar, anak kubur dia. Oh, kenapa? Tak mau bayar aku, tak mau bayar aku. Mak tak mau bayar, aku lagi ni. Aku makan nasi kuda ya, Pak. Tak masalah. Mak tak mau bayar, aku lagi ni 3 jam, satu hari. Ayo, kenapa mengapa makan nasi kuda? Jawabnya. Tak kangkut, boleh masak sendiri ya, masih masak sendiri. Baik, tuan saudara. Jadi orang yang tinggal solat, hukumannya dikubur. Sehingga dia mengaku, dia tobat, tak mau tinggal sembahyang lagi. Tuan saudara. Selain daripada itu, ada lagi hukuman yang lain. Jangan diceritakan. Ada lagi hukuman yang lain yang patut dikenakan kepada orang yang tak mau sembahyang itu. Apa dia? Yang hukuman yang kita nak bincang sedikit. Kita bincang panjang tentang sembahyang ni. Jadi kita tengok apa hukuman lain kepada orang tinggal sembahyang. Selain daripada membunuh, selain daripada membunuh, apa ni hukuman lain yang akan dikenakan kepada orang yang tinggal solat? Hukuman lain kata ulama, bila mana sesuatu malas nak sembahyang, tak mau solat, dia dikenakan dengan tambahan dengan 5 hukum lagi. Tadi kata ulama 3 hukuman khilaf ulama. Yang ini pendapat daripada satu ulama dalam mazhab Syafi'iyah kita. Dia kata hukum tambahan bagi orang yang tak mau sembahyang itu 5. Apa dia? Yaitu pertama, orang yang tak sembahyang tidak boleh menikah dengan orang wanita yang muslimah. Orang tinggal sembahyang jangan bagi kahwin dengan wanita yang baik. Itu hukum tambahan. Sebab tu nak jangan menantu tengok bayang tak bayang. Dia dah sembahyang, bayang bila baru balik rumah nak nikah anakku baru bayang. Nak nikah anakku baru orang sembahyang sebelum ni juga bayang. Sembahyang bukan pasal anakku. Baik, maka orang yang tak solat tidak boleh dibenarkan berkahwin dengan wanita yang muslimah. Sebab nanya mereka. Tuan-tuan muslimin subhanallah, kita jumpa kisah macam-macam. Kan yang lain-lain ke kita tanya pendapat kepada mana ni macam-macam. Baru ni main di rumah. Saya dulu lepas saya belajar hari Rabu, tengah hari di pondok sana, balik rumah, ada orang duduk di rumah, bertanya soalan apa macam. Sebabnya kerana dia kata adik dia dikahwini oleh seorang lelaki pemuda. Dia minta cadangan, kata boleh tak kami minta cerai supaya adik dia perempuan. Adik dia perempuan. Dia kata boleh tak kami minta cerai daripada lelaki itu, sebab lelaki itu pertama dia tak solat, dia tak bagi nafkah, macam. Jadi saya kata dah mau jawab kepada dia agama apa? Dah mau jawab kan? Dia tanya Rasul tadi. Dia jumpa Rasul tadi. Dia tahu cuma dia dulu Islam. Dia tahu cuma apa dia kata? Dia kata dia pakai pagi untuk dinyatakan hukum dia. Kan? Cerai kami terpaksa. Saya kata hukum dia adalah hukum pasal dia adalah dengan sebab suami yang jahat, suami yang tak beriman, suami yang tak solat, ada hukumannya.
boleh pasrah dengan syarat bukti dia banyak. Nah, itu hati-hati hakim kan. Jadi kalau tidak dapat itu, saya kata harus diceraikan dan boleh, atau kalau satu ketika boleh harus, tapi kalau teruk sangat wajib dipasrahkan sebab kesianan perempuannya. Orang yang baik tiba-tiba mereka dengan orang yang tak kenal, jadi zalim katanya. Anak seorang, muda lagi anak seorang, nanti pasrah diceraikan. Karena suami yang tak salat, suami yang tak ibadah, suami yang tak beri nafkah, yang balik beberapa malam kembali esok dia sampai tengah hari, balik tengah hari balik cari makan, belum makan malam balik pula. Itu jadi hidup dulu mana? Jadi apa ada hukumannya? Hukumannya kita tapi jaga tadi putuskan minta pasrah dengan bukti-bukti yang ada. Tuan-tuan sekalian, jadi kata ulama Syafi'iyah, tambahan hukum kepada orang tak salat, jangan bagi dia menikah dengan wanita yang muslimah. Hukuman bagi dia. Kalau anak juga anak-anakku, tobat dulu, salat dulu, dan kita salat pasal nikah, tak salat pada Allah Taala, jadi orang baik, boleh. Sebab daripada Allah berfirman at-tayyibin lit-tayyibat, lelaki yang baik hanya untuk perempuan yang baik, laki-laki yang soleh hanya untuk perempuan yang soleh. Itu hukuman tambahan yang pertama. Tambahan yang kedua, hukum yang kedua, dia tidak layak dan tidak boleh menjadi wali kepada anak. Hukumnya. Orang tak sembahyang atau tidak nikah, dia tak boleh jadi wali. Tapi ini macam no? Kita pejabat hukum tambahan asalnya tak salat jemaah. Tak salat jemaah, hukum dia pasti. Bila pasti tiga salat, gugur kelayakan untuk jadi wali kepada anak tak kahwin. Kerana perempuan nak kahwin dengan wali, bila wali itu tak ayah itu tak sayang, maka tak boleh jadi wali, kena wali kepada orang lain. Kalau perempuan dia sayang, wali itu tak wali, ayah tak boleh. Sebab dia wali yang tak sah kerana wali pasti. Kalau hukum Islam itu, kalau dia tahu hukum Islam itu, kenapa? Kerana bila perempuan itu tak salat membenarkan anak dia kahwin, maka dia punya aurah. Dia punya apa? Dia punya roh tak salat itu akan masuk dalam akad itu, menyebabkan yang anak nanti pun tinggal banyak. Sebab pasal orang yang baik untuk orang yang baik, orang yang tak baik untuk orang yang tak baik. Alhamdulillah. Jadi penting kan? Tengok anak yang nak main kampung kita ni, yang nak nikah dengan seseorang tu, orang ni jadi orang semayang kan? Baik tuan, bila akad nikah ni, dia pakai nikah di mana? Tuan, bila akad nikah di mana? Kedai makan? Takkan dia akad nikah di kedai makan? Takkan. Kedai kopi? Ya. Pakai dengan apa? Dengan kolok, dengan baju kering, dengan sekolah-sekolah. Duduk balik. Perempuan tu pakai duduk. Dia nikah di mana? Di masjid. Perempuan yang lepas nikah tu, itulah kali pertama dan terakhir di masjid. Tak payah. Kan? Tak payah. Sekali itu je. Perempuan pun sama, laki-laki pun sama. Sekali itu. Adakah orang macam ni yang kita mau berkumpul kita?
berhenti sholat. Betul. Orang tak berhenti sholat. Pernah terjadi di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Satu pagi, lepas sembahyang subuh, sahabat-sahabat kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dikejutkan dengan bunyi bising, hinggap bunyi. Bunyi hinggap di luar masjid. Baik, bunyi hinggap. Nabi saya keluar masjid dikanya, apa yang berlaku? Dia berkata, ya Rasulullah, ada seekor unta sedang ngamuk. Unta ngamuk ni, kita boleh orang ngamuk, unta tak ngamuk lagi. Dia lari celah bangunan, dia rompuh habis sampai kacau dia terajang dia sepak unta ni. Dia ngamuk. Maka Nabi pun beritahu, Nabi pun jalan dengan unta itu. Nabi, bila unta tengok Nabi, dia berhenti. Hebat Nabi ni, dia berhenti. Nabi jalan dengan dia duduk di hadapan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi tanya, wahai unta, hati mabiki. Wahai unta, kamu ni masih unta yang jaga dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Unta dia kata, saya mengamuk ya Rasulullah. Nabi dia masih faham kok. Nabi tadi dia amuk. Maka Nabi tanya sahabat-sahabat, siapa punya unta ni? Dia sama-sama, unta ni siapa punya? Semua sahabat tak jawab. Pasal bukan hak mereka. Dia jadi pun tanya. Nabi tanya, unta apa? Wahai unta, kamu ni ada tuan ke? Unta ni kata, ya, saya ada tuan. Nabi tanya, siapakah tuan dia? Sama-sama kamu tuan dia ke? Maka siapa pun tak jawab. Dan unta ni kata, tuan saya tidak berada di sini. Dia kata, tuan ini tuan ini. Pasal apa? Unta ni kata, saya lari daripada tuan saya. Saya lari daripada tuan saya. Nabi tanya, pasal apa lari? Adakah kerana tuan kamu nak sembelih kamu? Dia kata, pasal apa lari? Ada tuan kamu nak jual kamu? Ya. Pasal apa lagi? Adakah tuan kamu tak bagi makan kamu? Dia kata, ya. Tuan aku bagi elok semua. Habis Nabi kata, kalau dia bagi elok semua, pasal apa lagi? Maka dia kata unta ni, ya Rasulullah, semalam aku lari daripada rumah kerana tuan aku tak sembahyang isyak. Aku lari ke rumah dan tuan aku ni tak sembahyang isyak. Aku lari kerana apa? Kerana aku tahu dan aku bisa dengar engkau bersabda, sesungguhnya orang yang tak salat itu dalam laknat daripada Allah. Maka aku lari daripada tuan aku yang akan kena laknat dan bala aku. Aku lari sebab aku takut kena bala. Aku lari sebab aku takut kena laknat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Nabi kata, wahai sahabat-sahabat, kan? Siapa yang lebih bangunlah wakil atas yang ada. Nanti kata, tiba jumpa tuan dia, apa kata, aku beli unta ni. Wakil aku pergi jumpa tuan orang tadi, jumpa bagi duit. Maka Nabi ambil unta ni, Nabi kata, engkau ku bebaskan. Jangan tunggulah tuan lagi, sebab dia menyiksa pada. Kalau unta pun berhenti bahawa azab Allah akan turun kepada orang tak salat, maka manusia tak tahu orang berkawan dengan orang tak salat itu mencari, mengundang bala daripada Allah Ta'ala. Kan?
berkawan dengan orang tak sembahyang itu menyebabkan bala akan sampai